Okey, Assalamualaikum. Hari ni kita uh, masuk bab 6 tenaga nuklear part 1. Okey. First uh, bahan radioaktif. Okey, bahan radioaktif ni ialah bahan yang mengandungi atom atom dengan nukleus tidak stabil. Okay, jadi bermakna apabila sesuatu, apa sesuatu nukleus tu tidak stabil dia adalah bahan radioaktif dan dia cenderung mereput dan memancarkan sinaran radioaktif. Okey, apa kita kait dengan mereput ataupun ni ha, proses pereputan nukleus bermakna daripada satu nukleus yang tidak stabil akan berubah menjadi nukleus yang baru yang lebih stabil. Okey, contoh tengok gambar ni, yang ni adalah nukleus yang tidak stabil. Okey. Dan dia akan berpecah lah. Dia ada zara beta, zara gamma. Dan dia akan melalui proses pereputan. Okey, bila dia melalui proses pereputan, jadi dia akan menghasilkan nukleus baru yang lebih stabil. Dan dia berlaku secara rawak ataupun spontan lah. Dia tak ada ikut macam sistematik. Okey, hari ni nak, nak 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 ada proses pereputan. Esok eh, tak ada tak dia anytime je dia boleh uh, proses per, apa uh, perputaran ni boleh berlaku Okay Okay next uh, Okay sinaran radioaktif kita boleh kesan dengan uh, first tiup pembilang giga mula kini antaranya lah taklah semua antaranya tiup pembilang giga mula saya pun tak pasti nak sebut macam ni mula ke mala kan mula kan okey Second is dosimeter. Third is elektroskop. Okay. Okay. Dalam sinaran uh, radioaktif ni. Sinaran radioaktif. Kita tahu. Memang kita tahulah. Dia ada alfa. Beta. Dan juga gamma. Alfa adalah. Dia adalah cas yang positif. Gamma cas negatif. Manakala. Eh, alfa positif. Beta negatif, gamma dia neutral, maknanya dia tak positif, dia tak negatif. Okay, <coughs> ni ciri-ciri. Okay, kita ada alpha, beta dan gamma. Okay, jenis zara dia, kalau alpha ni dia nucleus helium. Kalau beta dia elektron, manakala gamma dia adalah gelombang elektromagnet. Okay, bagi chess macam tadi lah saya terangkan kalau alpha ni dia positif. Beta negatif, gamma neutral. Okay, hala laju. Alpha dia kata perlahan, beta laju, sangat laju. Okay, kenapa? Kalau awak tengok kat sini, dekat yang bahagian ini. Okay, contoh yang merah ni adalah kertas paper sinaran alpha. Kertas, macam kertas lah, kertas. Ini aluminium, yang kuning ni aluminium, hijau ni plumbum. okay, so dia akan lancarkan satu sinaran radioaktif. Okay, yang pertama alfa, alfa dia hanya boleh menembusi sampai ke tahap ni je, okay, dia tak boleh melebihi ke sini, tak boleh, okay, dia hanya, dia hanya boleh menembusi hanya tahap yang kertas sahaja. Manakala bagi sinaran beta dia boleh tembus kertas dan lepas dia tembus, dia tembus lagi sampai ke aluminium. Tapi hanya sampai aluminium saja. Dia tak boleh tembus sampai ke lambam. Manakala uh, gamma, dia boleh tembus semua. Dia tembus kertas, dia tembus aluminium dan sampai sekali ke lambung. Okay. Selain so, cerita saya bagi contoh. <coughs> Uh, basikal Kita naik basikal And then tak terkawal lah So Ada satu dia dah nak terbabas Satu rumah lah, satu satu rumah Dan rumah ni ada pagar Okay pagar ni berkunci lah, berkunci So bila basikal ni Nah, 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 nah Kita, kita naik laju, naik laju, terbabas Kita akan langgar pagar rumah tu lah Pagar rumah yang kita nak, yang kita terbabas lah tapi bila kita langgar dengan basikal boleh tak pagar tu patah terbuka mangga dia tak kan Dia hanya berbung bunyi macam tu je lah kita yang jatuh balik Tapi berbeza pula kalau saya naik kereta Saya terbabas, saya langgar, saya langgar pagar Saya terus masuk pagar, saya terus masuk langgar sampai tahap dekat dinding Paling-paling pun yang kopak mungkin tingkap lah, pintu lah yang pecah kan paling-paling Dia tak adalah sampai habis runtuh rumah tu tak Tapi kan kalau saya pula naik bas Saya drive, saya mandu bas, saya ni saya langgar rumah yang sama Tapi dia kira dia belum lagi lah, belum aa, pagar tu patah tak, tak Saya langgar, pagar tu saya, saya, saya boleh rempuh dinding rumah saya boleh rempuh, sampai mungkin masuk ke dapur Bas, tahu kan macam ni dia punya keadaan, dia punya size dia besar And then dia punya impact dia kuat semua kan ini contoh yang sama juga bermakna basikal tu contoh bagi alfa. Dia hanya sampai dekat kawasan pagar saja. Selepas kawasan pagar, dia, dia dah tak ada apa-apa. Dia nothing. Tapi macam yang uh, beta pula, contoh dia tadi saya bagi macam sebuah kereta lah. Bila dia accident langgar rumah, dia boleh melepasi pagar yang macam tadi uh, basikal tu. Dan dia boleh sampai dekat dinding rumah sahaja. Okay, depan tu yang mungkin akan rosak mungkin pintu ke tingkap ke kan tapi dia tak boleh sampai masuk ke arah dapur betul sebab dia taklah sebesar macam bas manakala lebas dengan saiz dia yang besar dengan laju dia boleh dia rempuh rumah sampai keluar sampai dekat belakang rumah tu tembus so dekat sini kita boleh nampak basika tu sebagai alfa kereta sebagai beta manakala lebas sebagai gamma so dekat sini kita boleh kaitkan Okay, kat sini Okay, mana okay Kat sini kita boleh kaitkan Untuk alpha, hala laju dia perlahan Walaupun kita buat basikal Laju macam mana pun, bila saat kita langgar kat pagar tu, dia tetap Gedebuk kita yang jatuh Okay, mana kalau beta, dia laju Sebab tu kalau nak kereta kita boleh rempuh Pagar, kita boleh Sampai dekat dinding rumah, kat depan pintu tu lah tetapi berbeza dengan gamma Dia terlalu laju Sampai tembus ke ruang dapur Okay, <coughs> okay Kuasa penembusan Macam tadi yang saya cerita Sampai kat pagar Pagar tu static macam tu Dia sampai dekat depan dinding uh, Apa pintunya yang macam retak-retak je -retak lah kan Beza Macam kuasa penembusan ni Alpha dia rendah Beta sederhana Gamma tinggi. Sebab tu kalau contoh bagi bas tadi, sampai bas tu rempuh, sampai kat ruang, sampai dekat ruang tamu, sampai dekat dapur, agak-agak sampai kat belakang, lorong belakang katanya. Okay, kalau kuasa pengayunan dia, okay, sekejap mana mouse ni, okay. Kalau kuasa pengayunan dia untuk pada tinggi, beta sederhana, gamma rendah. Okay, boleh eh? <coughs> Okay, ni untuk <coughs> Medan magnet lah Tak ada radioaktif So kita ada sumber radio radioaktif kita Alpha Beta, gamma Kita tahu alpha kita ni adalah yang bercas Positif, jadi dia akan Attract ke negative side lah Maknanya kalau gamma ni kita tahu Dia, dia neutral, maknanya dia Bukan negatif, dia bukan positif So dia akan straight je So sini adalah medan magnet Ni medan magnet ini pun sama magnet magnet. So ini medan magnet untuk positif. Ini medan magnet untuk negatif. So beta ni kita tahu dia adalah charge positif. So dia akan attract ke negatif side. Okay, penghasilan tenaga nuklear dan kegunaannya. Okay, so macam mana? <coughs> <coughs> Hasilnya, tenaga nuklear. Okay, first dia kata ni, contoh sekarang dia bagi contoh uh, ni adalah uranium 235. So, apabila nukleus ni berat, dia okay, dihadapkan dengan neutron. Neutron. Ni adalah neutron. Okay. So, ni adalah neutron. Bila dia berdepan dengan neutron ni, secara perlahan, neutron akan diserap. So, nukleus aa... Uh, Uranium ni akan serap new neutron. dan bertindak balas. So dia akan attract lah each other. Lepas tu dia akan berbelah menjadi dua nukleus yang baru. Bila dia dah bertindak balas. Ni dia dah bertindak balas. So dia akan berbelah lah. Berbelah dua. Dan dia akan menjadi dua nukleus yang baru. Dengan, pembe dengan pembebasan tenaga nuklear yang banyak. So dekat sini. Ha ah, ni pergi ah, okay. Okay, jap. Okay, dekat sini dipanggil sebagai pembelahan nukleus bahan radioaktif. Okay, selepas tu apa jadi? So, bila dia dah terbelah, kan dia jadi ini nukleus yang pertama, kan? Dia dia dah terbelah. sini dia adalah tenaga yang di Eh, ni nukleus kedua so dia terbelah pertama dengan dua dia terbelah so tenaga yang dia dah bebaskan ni dia kenali sebagai tenaga Nukleus yes. okey so sekarang dia dah hasilkan satu lagi tenaga nuklear yang baru ni yang pertama dinamakan krypton yang pertama dinamakan krypton yang kedua Barry. barium okey So bila dia dah lepaskan neutron ni pun akan keluar lah Macam ni lah Yang lain pula kan Yang dia kita punya neutron ni akan keluar Okay so yang penting ini lah Dekat sini lah yang dinamakan tenaga nukleus Mana tenaga yang dibebaskan semasa pembelahan nukleus tu Okay Okay, penjanaan tenaga elektrik daripada tenaga nuklear. Okay, mula-mula Kat sini, contoh dia adalah <coughs> dia guna uranium. Nuklear dia guna ialah uranium. Nukleus dia. So, tenaga nuklear dihasilkan dalam reaktor nuklear melalui pembelahan nukleus atom uranium. Pembelahan nukleus yang tadi kita belajar tadi kan? Before ni. So, <coughs> dia masuk dalam reaktor ni. Okay, dia masuk dalam satu reaktor. So lepas tu tenaga haba mendidihkan air. Tenaga haba mendidihkan air untuk menghasilkan steam. So dia akan didihkan air kat sini. Dia didihkan air dan dia akan menghasilkan steam. Okay, steam di bawah tekanan tinggi memutarkan te tebing. Tepat tebing. Okay, ini. So bila dia dah pada tahap yang uh, high pressure, So dekat sini tebing ni akan ber, berputar lah. Dia akan memutarkan tebing ni. So dynamo dalam penjana elektrik diputarkan untuk menghasilkan tenaga elektrik. Jadi, jadi dia akan menghantar ke dynamo. Okay, bila dia dah ada menghantar ke dynamo, dynamo ni akan hantar sini lah untuk menghasilkan tenaga elektrik. Okay. So the whole process ni adalah start daripada Tenaga nuklear iaitu apa? Tadi pembelahan nuklear kan? Tadi kita belajar macam mana dia kan daripada uh, Neutron akan combine dengan nukleus. Uh, so bila dia combine dia dah, dia dah bersatu So dia akan bertindak balas dan dia akan menghasilkan dua nukleus. Okay so kat sini Akan ada tenaga nuklear Tenaga haba apabila ada pendidihan air Lepas tu tenaga kinetik Okay kenapa Tenaga kinetik ni tenaga yang bergerak Yang menggunakan pergerakan kan Kat mana kita nampak dia akan menggunakan pergerakan Pertama apabila turbine tu berputar Kedua apabila Dynamo diputarkan untuk hasilkan tenaga elektrik Last sekali bila, bila dynamo ni diputarkan Maka terhasilnya tenaga elektrik Okey, kegunaan tenaga nuklear contoh, first menjana arus elektrik, okey Second ialah menjanakan, menjalankan kapal selam <coughs> Okey, kegunaan tenaga nuklear, actually banyak tapi ni yang list yang uh, Senang lah kita tahu First dari segi uh, pertanian So dia lebih kepada kadar penyerapan baja oleh tumbuhan dari segi perubatan untuk dan uh, untuk kita diagnose lah kelenjar tiroid <coughs> dan dia digunakan untuk memusnahkan sel kanser. Contoh uh, yang digunakan ialah cobalt 60 kalau untuk untuk diagnose uh, tiroid iodine 131. Okey kalau untuk industri untuk mengesan kebocoran Baik, kalau dari segi arkeologi, menentukan usia fosil kita sendiri kita nak awetkan untuk makan untuk membunuh kuman dalam makanan tin agar makanan dah lama. Okey, dari segi ni kita tahulah. So kalau macam pengawetan makanan kita tahu makanan-makanan dalam, dalam tin tu sebabkan dia dah letak dalam makanan dalam tin memang dia dia, dia digunakan untuk membunuh kuman dan agar makanan dalam tin tu dah lama. Sebab tu ramai orang travel, orang lebih prefer bawa makanan tin kan macam sardin lah Sekarang dah banyak macam ayam masak merah lah, rendang lah, semua everything semua dalam tin tapi tak elok kita makan selalu sebab dia ada bahan pengawet. <coughs> okey, cara pengurusan bahan radioaktif. Okey, gunakan penyepit memindahkan bahan radioaktif yang lemah. So kalau yang bahan radioaktif yang lemah kita boleh guna penyepit. Kita jangan guna tangan, okey? Jangan guna tangan. Okey, kalau untuk uh, radioaktif lemah tapi kalau untuk radioaktif kuat gunakan alat kawalan jauh ataupun robot. Memakai pakai khas dan lensa filem. Okey, selalulah kalau kita pergi x-ray, uh, dia punya uh, orang yang x-ray tu kan. Dia akan pakai satu kod betul, satu kod. So actually dekat kod tu ada satu lensa sebab dia orang dah terlalu kena asyik kena Senaran x-ray kan. So dia orang akan guna Maksudnya dia orang pakai kod tu dari dalam China so dia akan prevent lah akan prevent tapi sebenarnya even dah guna tapi dah tiap hari tak sedikit banyak pun 1% akan masuk juga okay. <coughs> okay. bahan radioaktif disimpan dalam bekas plumbum okay, sisa radioaktif disimpan dalam bekas kemudian haruslah kita tanam Okay, kebaikan dan keburukan penggunaan tenaga nuklear. Okey, dari segi kebaikan dia, dia tak membebaskanlah gas toksik ke atmosfera. <coughs> sumber yang rendah bagi penjanaan tenaga elektrik dan dia adalah sebagai one of the alternative thing lah yang kita boleh guna kalau tak ada tak ada benda lain tak ada sumber tenaga lain. Tapi dari segi keburukan pula, Apabila kita hasilkan sisa radioaktif, kita akan menyebabkan pencemaran alam sekitar. Walaupun dia tidak bebaskan gas toksik ke atmosfera tapi dia ada ada cara lainlah supaya datangnya pencemaran lah dekat kita punya sekeliling kita. Okey, kedua pendedahan sinaran radioaktif. No, selalunya bagi x-ray kan kalau kita kena. Okey, kalau kita x-ray selalu kita hospital ke klinik ke kita pergi x-ray selalu first x-ray kita dah matikan beribu-ribu sel dalam badan kita so kalau dah bayangkan kalau orang tu dalam setahun berpuluh-puluh kali kena x-ray berapa banyak sel dia dah mati so bila sel dalam kita dah mati sel yang baik dalam badan kita dah mati badan kita akan cepat lemak imun sistem akan lebih rendah cepat kena demam macam-macam lah ah. Uh. And then senjata penciptaan nuklear untuk tujuan peperangan. So bila tenaga nuklear dah terlalu bebas digunakan, so yang the bad guy atau the, the bad, the bad people akan ambil uh, lah, kesempatan lah untuk mencipta sesuatu, untuk mencipta senjata, bom lah apa semua kan. Lah. <coughs> okay, that's all for today. Thank you uh, insyaAllah kita jumpa lagi untuk latihan pula. Assalamualaikum.